Saya bos. Saya nak marah awak sebab awak tak dengar cakap bos. Awak sakit apa eh? Saya sakit batuk. Tak apa. Jantung awak nampak baik tapi awak suka minum air yang sangat sejuk. I guess ice cream tak boleh. Air masak saja boleh. Nanti saya bagi awak ubat. Nah, ubat untuk awak ya. Ubat ni digunakan untuk makan 2 kali 1 hari. Pasukan, cepat tembak bersama-sama. Mari tembak. Ya! Bang bang bang. Be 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 be. Bang bang bang. Kau ni siapa? Biasalah, aku memang lagak. Aku suka belagak tau. Nanda